Okay guys, good morning. Oh, hari ni satu full day kita berjalan-jalan. So, aku dah ready dengan puff coat aku. Sebab during the walk, dia orang kata ada snow. And kalau tak ada snow pun, puff coat je lah. Sebab kat luar ni memang sejuk. Aku dah siap mandi besok. Tapi dia orang tak tahu mandi ke tak. So, nanti-nanti aku senyap je. Aku rasa santap mandi tu. Okay, tak apa. Jadi, saksikanlah, nantikanlah perjalanan kita ke pusing-pusing Interlaken. Pagi ni pun dah sejuk. Aku and the gang tengah on the way ke Interlaken West. Kita punya train station. Kita nak bergerak ke Interlaken House and then baru ke Grindelwald. Sorry, then Grindelwald. So tengok lah. Kita dah turun train. Nampak ni banyak skiers. Skiers lah. Nombor saya skiers. Nampak tak cool, siap luar ni kita cari tiket ke Grindelwald tahun lu temuna. Kita nak cek luar ke dia berapa. Ramah sangat, kita rakyat marhain tak mampu. Kita beli yang murah je. Sebab ingat kan dia cover dalam Eurail Pass, but no, it's not. You have to buy a separate tiket. Tiket berasingan tu daripada Eurail Pass. Eurail Pass not valid in Interlaken. Kalau nak pergi tempat-tempat kat Interlaken ni, Eurail Pass not valid. So you need to buy a separate ticket. Untuk pergi ke Grindelwald, you have to pay around 12 Swiss franc each trip and each person. If you are going to Lutobrunnen, it's going to be 3 to 2 Swiss franc per person one trip. Kalau pergi balik tu 6 Swiss franc lah. So yeah. Yes, kita dah nak train ke Lutobrunnen. Kita dah tukar position. Kita nak pergi ke Lutobrunnen. Okay. So kau kena naik train lain eh. Ingat tu eh. Ingat tu lah. Berapa CHF? Pergi balik 11.9 CHF. Okay. Seorang eh. Cantik gila guys, Lutut Bunda ni. Tapi itulah. Cakap cakap lah. Too bad lah tak ada snow. Nampak kampung-kampung dia. Rumah-rumah atas bukit-bukit tu semua yang dia. Tak berasa pula. Ya, matahari dah naik eh. Ni kita nak bersih-bersih kat kampung dia. Depan dia view dia ni. Tu ada air terjun sini kalau korang nampak. Ada air turun. Itulah air Evian Chamber je aku. Di sini ada kubur juga. Cemetery. Luas. Nah, kita lepak dekat dia punya waterfall jap. Memang amazing waterfall dia. Tapi ada restriction, tak boleh naik sebab sekarang batu sangat fragile. Batu dia akan jatuh, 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 jatuh. That's why dia tutup jalan ni. Ni ada jalan sebenarnya kat atas. Okay guys, another option dekat Lutobrunnen ni kalau kau tak nak duduk hotel-hotel ni kat tepi tu. Kalau nak duduk dekat camper park ni. Camper park, ni semua camper park. Ada restoran, ada bar, semua dalam ni ya. Kan? Okay, dan kita punya goal sekarang kita nak ke sana. Jauh gila ni. Ke gunung-gunung salji. Kita try jalan ke sana. Okay, dalam perjalanan kita nampak kedai kecil ni. Tak tahu kedai kecil ni aku rasa kita jual cheese. Ni rokok. Tu ni bayar kolok. Ikut integriti sendiri kot. Masalahnya duit tak ada. Masuk ke sini bayar. Asyik muka Iman je. Muka aku lah pula kan.
korang boring dekat muka Iman. Puas tak bergambar hari ni? Boleh lah. Tak dapat pergi salji. Boleh je sebenarnya. Aiman ni malas ni hiking sikit je tu. Dah nak pergi aku nak tengok. Bukan. Tadi kita lalu sana kan, ni kita turun bawah sikit, kita nak lalu tepi sungai dia pula. Sebab saya kata lawa pun kan, kau tengok lah. Okay guys, ni kita turun ke bawah sikit. Daripada jalan tu, kita turun sikit, nak rasa air dia. Air dia sangat fresh guys. Aja yeah. Pit stop. Dapat batu lawa tu man. Ni mat Swiss guys. Kalau korang ditaya kat sini, sumpah korang takkan menyesal lah. Ah. Air dia sejuk gila. Bestnya. Ha, duduk pakai leg bam. Dah cakap tadi suruh bawa, betul tak bawa? Okay, ni kita dah siap-siap makan, kita nak bergerak ke Isert Walk. Tapi ada satu cabaran. Pertama kita nak cari bus nak ke sana. Mula-mula plan nak naik train. But train tak ada untuk ke Isert Walk. Dia ada ferry ataupun bus. But ferry lepas kita kaji, right now ferry dia suspend sistem untuk ferry ke Isert Walk. So kita akan cari bus. So jom. Okay guys, ini kita baru turun daripada train. Jujur naik train tak naik bus. Sebab train free. Jadi kita pergi ke Regensburg berhadapan dengan Isert Walk. Harap tempat dia cantik. Sama cantik lah kot. Kita baru turun train, kita nak pergi ke sana. Okay guys, kita tengah turun bukit dia daripada atas tu. Kita turun sampai ke bawah. Sebab lake dia dekat bawah. Tu, kita nak sampai dah. Lah turun daripada turun ke bawah untuk dapat view ni. Okey, ada baiknya juga kita datang bukan masa winter. Kalau masa winter bawah ni kan memang beku je, engkau boleh jalan lah. Tak ada lah, tu pala tahulah, tak tahu lah boleh jalan ke tak. Tapi dia beku je semua. Time spring ni dah nak masuk spring lah. Masuk spring dia dah cair, dia dah ada air. And bau dia, dia bukan bau macam bau tasik-tasik tipikal yang kau selalu jumpa tu tak. Dia macam bau fresh water punya air. Aku rasa ni boleh minum direct ni. Boleh nak try lagi kot. Okay guys, waktu dah time. Dah nak kena pulang. Nak kena balik ke train station tadi, Regensburg. And kembalilah my worst nightmare, my worst enemy, hiking. Ni turun bukit. Kejap lagi kau nak naik tinggi gila tu. Yang first kali aku turun tinggi tu, ni nak naik pula kejap lagi. So jomlah saksikan aku merana. Okay guys, aku dah sepuluh mati hiking tadi. Kita dah sampai dah pulang. Okay, balik ni mungkin kita akan singgah Interlaken West punya souvenir shop. Since this is our last day in Switzerland, aku nak beli barang tu. Kawan-kawan lah, family kan. Thank you.
more. Yeah, because I can't produce a Cosmo than the paper one. Oh. Hello. Anyways, thanks for the magnet. I really love You're it. You're welcome. Come in. Come in. Oh, oh.